Assalamualaikum. So sekarang Emma dekat Japan. Tengah main snow. So the best snow kulit habis kering, habis rosak. So Emma tetap akan bawa facial treatment soap and facial treatment serum. Memang bawa dua-dua ni untuk jaga kulit Emma. So setiap malam sebelum tidur, bangun tidur Emma akan cuci sabun, serum. Elok untuk orang ada masalah dry skin, ada jerawat, nak kulit glow, boleh guna facial treatment serum. Nak pakai senang je. Tak je. Sapu je macam biasa yang tadi. Tak. Kita biarkan macam tu je. Pakai je selalu. So insyaAllah kulit boleh jadi lagi nampak glowing, lagi nampak sihat. Semua dapatkan. Tak kisah laki perempuan semua boleh pakai. Umur berapa semua boleh pakai. So dah pakai. Aduhai. Kena matahari ke kena apa senang semua boleh. Sebenarnya lain. Aku keliru. Kadis si Ayu. Manisnya jadi kulayu. Jujur ku kata diri ini.